Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi ta'ala min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa jahada bi jihadihi wa tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, kita ucapkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin dan rahmat daripadanya dapat kita semua bertemu di sini pada pagi ini dalam kelas hadis secara online ini. Pada beberapa minggu yang sebelum ini kita telah melihat sebuah hadis berkaitan dengan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi menyatakan dalam hadis tersebut bahawasanya cinta kepada baginda itu merupakan cinta yang paling utama sesudah cinta kepada Allah. Bahkan ia merupakan tanda kita cintakan Allah ialah dengan mencintai Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih daripada cinta kepada ibu bapa, cinta kepada anak-anak dan daripada manusia seluruhnya. Dan Nabi yang kita cintai itu, Allah mengutuskan baginda kepada manusia, kepada kita semua, ada tujuan yang besar, iaitu untuk menyelamatkan kita semua daripada azab neraka nanti. Pagi ini kita akan melihat sebuah hadis berkaitan dengan pengutusan Nabi SAW kepada kita semua. Baik, kita lihat hadis ini. An Abi Musa anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna mathala ma ba'athani Allahu bihi azza wa jal minal huda wal ilm kamathali ghaithin asaba ardan fakanat minha ta'ifatun tayyibah qabilatil ma fa'ambatatil kal'a wal 'ushbal katsir wa kana minha ajadibu amsakatil ma fanafa'allahu bihan nas fasharibu minha wa saqaw wa ra'aw wa asaba ta'ifatan minha ukhra innama hiya qi'an la tumsiku ma'an wa la tumbitu kal'an fadzalika mathalu man faqaha fi dinillah wa nafa'ahu bima ba'athani Allahu bihi fa'alima wa 'allama wa mathalu man lam yarfa' bidzalika ra'san wa lam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bihi. Daripada Abu Musa, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda baginda, inna mathala ma ba'athani Allahu bih azza wa jalla minal huda wal ilm. Sesungguhnya perumpamaan bagi apa yang Allah azza wa jalla mengutuskan aku dengannya daripada petunjuk dan ilmu itu, kamathali ghaithin asaba ardan, seperti mana perumpamaan hujan yang Allah turunkan yang menimpa bumi ini. Fakanat minha ta'ifatun tayyibah. Sebahagian daripada bumi itu merupakan tanah-tanah yang baik, yang subur. Qabilatil ma, yang dapat untuk menyerap air hujan itu. Fa'ambatatil kal'a wal 'ushbal katsir. Lalu tanah yang baik yang dapat menyerap air itu, ia menumbuhkan tumbuh-tumbuhan herba dan tumbuh-tumbuhan hijau yang banyak.
Wa kana minha ajadibu amsakatil ma. Dan ada sebahagian tanah yang lain merupakan tanah-tanah yang keras, yang dapat untuk menahan air hujan itu. Fa nafa'allahu bihan nas. Lalu Allah memberikan manfaat air tersebut kepada manusia yang lain. Fasharibu minha wasaqau wa ra'au. Lalu manusia dapat untuk minum daripadanya, dan mereka juga dapat memberikan air minuman tersebut kepada binatang ternakan mereka. Wa asaba ta'ifatan minha ukhra. Dan ada sebahagian lagi tanah yang lain, innama hiya qi'an. Sesungguhnya tidak lain, ia suatu tanah atau ia sekeping tanah yang tandus. La tumsiku ma'an, yang tak dapat untuk menahan air, wala tumbitu kal'an, dan tidak juga dapat menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Fadzalika mathalu man faqaha fi dinillah. Maka demikianlah perumpamaan sesiapa yang dia memahami, mendalami dan juga memahami agama Allah ini, wa nafa'ahu bima ba'athani Allahu bih, dan Allah memberikan manfaat kepadanya dengan apa yang Allah utuskan aku dengannya, iaitu orang-orang yang dapat untuk mengambil manfaat daripada hidayah dan juga petunjuk yang Allah utuskan, petunjuk hidayah dan juga ilmu yang Allah utuskan bersama-sama dengan Rasul itu, mereka dapat mengambil manfaat. Fa'alima wa'allama. Lalu dia menjadi seorang yang tahu, dia mengetahui dan dia mengajarkan kepada orang yang lain. Wa mathalu man lam yarfa' bidzalika ra'san. Dan ini juga satu perumpamaan bagi orang yang tidak mengangkat kepalanya, iaitu tidak mempedulikan apa yang Allah utuskan Nabi dengannya, tidak mempedulikan Al-Quran, petunjuk dan juga ilmu itu. Walam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bih, dan dia tidak menerima hidayah, petunjuk yang Allah utuskan aku dengannya. Baik, dalam hadis ini Nabi mengajarkan kepada kita tentang suatu perumpamaan. Kalau kita perhatikan dalam Quran pun banyak Allah memberikan pelbagai perumpamaan kepada manusia supaya mereka dapat untuk memikirkannya. Begitu juga Nabi SAW dalam banyak hadis-hadis baginda juga baginda menyebutkan tentang perumpamaan-perumpamaan tersebut, supaya dengan perumpamaan-perumpamaan itu manusia lebih mudah untuk memahami ayat-ayat Allah dan lebih mudah untuk memahami apa yang baginda sampaikan. Kalau kita lihat Allah menyebutkan dalam Quran, dalam surah 29 ayat 43. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma ya'qiluha illal alimun. Wa tilkal amsal, dan itu adalah perumpamaan nadribuha linnas, yang kami kemukakannya, kami sampaikannya kepada manusia. Wa ma ya'qiluha illal alimun, dan tiada yang dapat untuk memahaminya melainkan orang-orang yang mereka mempunyai ilmu itu. Di dalam Quran banyak ayat-ayat yang Allah menyebutkan tentang perumpamaan ini. Seperti kalau kita lihat contohnya dalam surah 2 ayat yang ke-17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Mathaluhum kamathalil ladzi istawqada nara falamma adaa'at ma hawlahu zahaballahu binurihim
Zahaballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatin la yubsirun. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Masaluhum kamasalil ladzi istawqada nara. Perumpamaan bagi mereka, iaitu bagi golongan yang munafik. Kadang-kadang bila kita sebutkan tentang golongan yang munafik, kita anggap ini suatu golongan yang taklah teruk sangat. Sebab mereka ni masih lagi Muslim. Tapi kalau kita lihat perumpamaan yang Allah berikan tentang mereka ini menggambarkan bahawa mereka inilah golongan yang paling teruk di kalangan manusia. Yang mana mereka ni golongan yang Allah sebutkan akan diazab dalam neraka yang paling bawah ataupun di kerak neraka itu, tempat yang paling panas. Kemudian Allah nyatakan bahawa mereka ini seperti yang Allah sebut dalam ayat yang ke-17 ni, masaluhum, perumpamaan bagi mereka, kamasalil ladzi istawqada nara, seperti perumpamaan orang yang menyalakan api. Falamma adaa'at ma haulahu, maka tak kala api itu menerangi sekelilingnya, zahaballahu binurihim, kemudian tiba-tiba Allah menghilangkan cahaya daripada mereka, wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun, kemudian membiarkan mereka dalam kegelapan-kegelapan, mereka tak dapat untuk melihat. Summum bukmun umyun fahum la yarji'un. Mereka adalah orang-orang yang pekak, orang-orang yang bisu, orang-orang yang buta, maka mereka tak dapat untuk kembali kepada kebenaran. Kalau kita lihat dalam surah Al-Baqarah ni panjang, Allah sebutkan tentang golongan yang munafik daripada ayat yang ke-8 tu sampai kepada ayat yang ke-19, ke-20 ini masih lagi tentang golongan yang munafik. Dan ini suatu golongan yang sangat-sangat berbahaya dan juga merupakan golongan yang paling celaka nanti pada hari akhirat. Jadi api di sini, api ini merujuk kepada Quran ataupun hidayah, petunjuk yang sampai kepada manusia. Nabi datang membawa petunjuk itu ibarat seperti seorang yang menyalakan api, yang mana api itu dapat untuk menerangi di sekelilingnya, sekeliling tempat tersebut. Dapat manfaatlah, jadi orang yang ada di sekeliling api itu akan dapat manfaat daripada api itu, daripada cahayanya dan juga daripada kepanasannya. Tetapi tak kala ada sebahagian manusia yang dia ingin untuk mendapatkan manfaat daripada api itu. Mula dia dapatlah sedikit, tetapi tiba-tiba api tersebut hilang cahaya daripada mereka dan suasana yang cerah itu tiba-tiba menjadi gelap dan mereka tak dapat untuk melihat. Jadi itulah golongan yang munafik ini. Mungkin ketika di dunia mereka mendapat manfaat disebabkan mereka itu dianggap sebagai sebahagian di kalangan kaum muslimin. Tetapi disebabkan sikap mereka yang munafik itu, di hari akhirat nanti Allah akan mengasingkan mereka daripada orang-orang yang beriman. Golongan yang beriman, Allah akan kurniakan cahaya kepada mereka. Ketika di dunia ni, masing-masing mengaku sebagai golongan yang beriman. Kalau kita lihat, Allah sebut dalam ayat yang ke-8 tu, surah yang kedua ayat yang ke-8, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Sebahagian daripada manusia ada orang yang dia berkata kami beriman kepada Allah dan kepada hari akhirat. Wa ma hum bimumin. Dan sedangkan tidaklah mereka itu orang-orang yang beriman. Yukhadi'una Allah wal ladzina amanu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Mereka hendak menipu Allah dan orang-orang yang beriman, sedangkan tidak lain, mereka menipu diri mereka sendiri sedangkan tidak mereka sedar. Jadi ketika di dunia ni
golongan yang munafik, mereka mengaku beriman dan dianggap sebagai sebahagian daripada golongan yang beriman. Mereka mendapat manfaat. Tetapi pada hari akhirat nanti, Allah akan menghilangkan cahaya daripada mereka dan segala manfaat yang mereka dapat ketika di dunia sebagai kaum muslimin, dianggap sebagai golongan yang beriman, semua itu akan hilang. Dan kalau kita lihat, Allah menyebutkan dalam ayat yang lain, dalam surah 57 ayat yang ke-12. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Bushrakumul yawma jannatun tajri min tahtihal anharu khalidina fiha. Zalika huwal fawzul azim. Yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu unzuruna naqtabis min nurikum. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuh fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihil azab. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkumul amaniyyu hatta jaa amrullahi wa gharrakum billahil gharur. Yauma taral mu'minina wal mu'minat, pada hari orang-orang mukmin, laki-laki yang mukmin dan wanita-wanita yang mukmin, yas'a nuruhum baina aydihim, cahaya mereka berada ataupun bergerak di hadapan mereka dan di sebelah kanan mereka. Jadi Allah akan kurniakan cahaya pada hari akhirat nanti kepada orang-orang yang beriman. Busyrakumul yaum jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Dan pada hari ini kamu akan mendapat berita gembira, iaitu syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, dan kamu semua adalah orang-orang yang kekal di dalamnya selama-lamanya. Zalika huwal fawzul azim. Demikian itulah suatu kemenangan yang besar. Yauma yaqulul munafiqun wal munafiqat lillazina amanu unzuruna. Pada hari orang-orang yang munafik, lelaki dan wanita, mereka mengatakan kepada orang-orang yang beriman, tunggulah kami. Naqtabis min nurikum, supaya kami dapat untuk mengambil sedikit daripada cahaya kamu. Dalam surah Al-Baqarah tadi dinyatakan golongan yang munafik itu, mereka ibarat seperti orang yang ada di sekeliling api itu. Pada mulanya dia mendapat cahaya, mendapat haba yang memberikan manfaat kepada dirinya. Tapi kemudian tiba-tiba Allah menghilangkan cahaya tersebut. Dan begitulah pada hari akhirat nanti, segala manfaat yang mereka dapat di dunia akan hilang. Bahkan cahaya itu hanya diberikan kepada golongan yang beriman semata-mata. Dan golongan yang munafik ini, mereka memanggil-manggil golongan yang beriman dan menyuruh supaya mereka menunggu golongan yang munafik ini. Mereka nak mendapatkan sedikit daripada cahaya milik golongan yang beriman itu. Naqtabis min nurikum, supaya kami dapat untuk mengambil sedikit daripada cahaya kamu. Qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Kemudian dikatakan kepada mereka, kembalilah kamu semua ke belakang, lalu carilah cahaya kamu sendiri. Faduriba bainahum bisurin lahu bab. Kemudian akan dibuatkan suatu tembok yang ada pintu padanya.
batinuhu fihi rahmah wa zahiruhu min qibalihil azab. Yang di sebelah dalamnya itu adanya rahmat, itu syurga dan juga nikmat bagi orang-orang yang beriman. Dan di sebelah sini tembok itu merupakan azab neraka yang disediakan buat golongan yang munafik ini. Jadi ini antara perumpamaan yang Allah sebutkan dalam Quran berkenaan dengan golongan yang munafik. Begitu juga dalam hadis yang kita lihat tadi, Nabi menyampaikan kepada kita suatu perumpamaan supaya dengan cara itu kita dapat untuk memikirkan tentang makna yang ada di sebalik apa yang Allah dan Nabi nak sampaikan kepada kita ni. Di dalam hadis ni Nabi sebutkan tentang tujuan pengutusan Nabi SAW, iaitu untuk membawa hidayah dan juga ilmu kepada manusia. Jadi hidayah dan juga ilmu itu merujuk kepada Al-Quran dan juga As-Sunnah yang disampaikan oleh baginda SAW. Yang mana kalau kita lihat Allah menyebutkan dalam surah 62 ayat yang kedua, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Huwallazi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum. Allah dialah Tuhan yang mengutuskan pada golongan yang ummi itu akan seorang rasul di kalangan mereka, yatlu alaihim ayatih, yang membacakan ke atas mereka ayat-ayatnya, itu ayat-ayat Allah, wa yuzakkihim, dan yang mensucikan mereka daripada dosa-dosa syirik kepada Allah, wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, dan dia mengajarkan kepada mereka Alkitab dan juga Al-Hikmah. Al-Kitab itu merujuk kepada Al-Quran, Al-Hikmah itu pula merujuk kepada As-Sunnah. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Dan tidak lain adalah mereka sebelum daripada diutuskan Nabi itu benar-benar berada di dalam kesesatan yang jelas nyata. Di sini Allah sebutkan Allah mengutuskan Nabi itu untuk membacakan ayat-ayat Allah kepada manusia, membersihkan mereka daripada perbuatan syirik kepada Allah, dan mengajarkan kepada mereka Al-Quran dan juga As-Sunnah itu supaya mereka dapat untuk keluar daripada kesesatan. Dan itulah yang disebutkan dalam hadis tadi. Nabi itu diutuskan Allah dengan membawa huda dan juga ilmu, petunjuk dan juga ilmu. Dan Allah menyamakan petunjuk dan juga ilmu itu, Al-Quran dan juga As-Sunnah itu, kamasali ghaisin. Nabi samakan seperti hujan. Seperti hujan yang dapat untuk menghidupkan yang menimpa bumi dan kemudian menghidupkan tanah-tanah yang subur itu. Jadi seperti itu juga Allah sebutkan dalam Quran tentang perkara yang sama. Kalau kita lihat dalam surah 6 ayat 122. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Awaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا, adakah sama orang yang mati itu? Jadi orang yang mati di sini bukan merujuk kepada orang yang
tak bernyawa tu, tetapi orang yang hatinya itu mati. Walaupun dia hidup, tetapi hatinya mati. Fa'ahyainahu, lalu kemudian kami menghidupkannya, iaitu menghidupkannya dengan hidayah dan juga ilmu, dengan Quran dan juga sunnah itu. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas, dan kami jadikan baginya cahaya yang ia dapat untuk berjalan dengannya di kalangan manusia ini. Jadi ada manusia yang asalnya dia jauh daripada kebenaran, mati hatinya, tapi kemudian Allah memberikan petunjuk kepadanya dan menghidupkan hatinya dan memberikan kepadanya cahaya. Jadi adakah golongan ini? Kaman masaluhu fi zulumat laisa bi kharijin minha. Sama keadaannya dengan satu lagi golongan yang mana dia kekal berada dalam kesesatan ataupun kegelapan-kegelapan itu, laisa bi kharijin minha, yang dia tak dapat untuk keluar daripadanya. Jadi ini pula satu lagi golongan yang dia walaupun sampai kepadanya dakwah ataupun petunjuk itu, tapi dia tak pedulikan petunjuk ataupun dakwah yang sampai kepadanya, dan dia tak akan dapat untuk keluar daripada zulumat, kegelapan ataupun kesesatan itu. Kazalika zuyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Demikian itulah dihiaskan indah, dijadikan indah bagi golongan yang engkar itu tentang apa yang mereka kerjakan. Jadi ketika di dunia ni, bagi sebahagian manusia mungkin dia tak rasa apa-apa dengan tindakan dia meninggalkan Al-Quran, tak pedulikan hadis-hadis Nabi. Bahkan masanya hanya ditumpukan kepada untuk bekerja mencari dunia, tapi tidak memperuntukkan masa untuk mempelajari kedua-dua sumber ilmu ini. Mungkin dia tak rasa apa-apa ketika sekarang ni. Kerana Allah sebutkan di sini, Zuyyina lil kafirin, dijadikan indah, dihiaskan indah bagi golongan yang ingkar itu apa yang mereka kerjakan. Dan kemudian kalau kita lihat Allah sebut dalam surah 24, surah 24 ayat yang ke-40. Sebelum tu lagi dalam ayat ke-39. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً حَتَّى إِذَا جَاءَهُ لَمْ يَجِدْهُ شَيْئًا وَوَجَدَ اللَّهَ عِندَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابَهُ Wallahu sari'ul hisab. Aw kazulumatin fi bahrin lujjiyyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahab. Zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ. Orang-orang yang ingkar itu, amalan-amalan mereka ibarat seperti fata morgana di tanah yang datar. Itu fata morgana yang mana ia disangka sebagai ada air, sedangkan ia tidak lain hanyalah daripada jauh nampak macam ada air, tapi bila sampai ke tempat tersebut rupanya tak ada apa-apa pun di situ.
Yahsabuhu dhama'anu ma'a. Orang-orang yang dahaga menyangkanya sebagai air. Yang melihat daripada jauh, nampak macam ada air. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu syai'a. Sehinggalah apabila dia datang ke situ, dia mendapati tak ada apa-apa pun di situ. Begitu juga segala yang dilakukan oleh golongan yang ingkar, yang melupakan ayat-ayat Allah, yang melupakan sunnah Rasulullah itu, ketika di dunia ni mungkin mereka tak nampak itu sebagai suatu perkara yang salah, satu dosa yang besar di sisi Allah. Dan mereka menganggap apa yang mereka lakukan, semuanya itu akan dapat berikan manfaat kepada mereka. Tetapi sebagaimana fata morgana itu yang daripada jauh nampak macam ada air, tapi ketika sampai di situ, rupanya tak ada apa-apa. Begitu juga adalah segala amalan, perbuatan golongan yang ingkar kepada Allah, yang munafik, yang tak memberikan perhatian kepada kitabullah dan juga sunnah Rasulullah itu, bila bertemu dengan Allah nanti, mereka melihat ke semua amalan-amalan tersebut tak akan dapat berikan manfaat kepada diri mereka. Wa wajadallaha indahu fawaffahu hisabah. Dan mereka mendapati Allah ada di sisinya, di sisi mereka, dan Allah akan menyempurnakan hisab buat mereka. Wallahu sari'ul hisab. Dan Allah itu adalah cepat perhitungannya. Dia Allah samakan keadaan golongan yang ingkar ibarat seperti segala perbuatan mereka itu ibarat seperti fata morgana. Kemudian yang keduanya Allah nyatakan di sini, au kazulumatin fi bahrin lujjiyyin. Dan keadaan golongan yang ingkar itu seperti berada di dalam kegelapan lautan yang dalam. Yaushahu maujun min fawqih. Yang lautan tersebut di atasnya ada lapisan ombak. Maujun min fawqih, dan lapisan ombak itu bukan sekadar selapis tapi berlapis-lapis. Min fawqihi sahab, dan di atas ombak yang berlapis-lapis itu pula adanya awan yang tebal. Zulumatun ba'duha fawqa ba'din. Kegelapan itu sebahagiannya di atas sebahagian yang lain. Kegelapan yang tebal yang berlapis-lapis yang berada di sekeliling golongan yang ingkar itu, iza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Sehinggalah apabila dia mengeluarkan tangannya, dia hampir-hampir tak dapat untuk melihatnya. Walaupun dekat di depan matanya sekalipun, dia hampir-hampir tak nampak tangannya itu. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Dan siapa yang Allah tak jadikan baginya cahaya, maka tiadalah baginya daripada cahaya itu. Jadi cahaya daripada Allah itu merujuk kepada Quran ataupun kitab yang Allah turunkan. Merujuk kepada Rasul yang Allah utuskan kepada manusia ini, yang menyampaikan kepada kita ni sunnah ataupun hadis baginda itu. Jadi itulah yang akan dapat untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan yang berlapis-lapis. Tetapi apabila manusia tidak, seperti yang Nabi sebut dalam hadis tadi, tidak mengangkat kepalanya, tidak mempedulikan Quran dan juga sunnah itu, maka dia akan terus berada di dalam kesesatan yang berlapis-lapis itu. Dalam keadaan dia sangka dia sedang mendapat petunjuk daripada Allah. Dia anggap apa yang dia lakukan semuanya baik, semuanya bermanfaat, sedangkan dia sendiri tak ada usaha untuk mempelajari kitabullah dan juga sunnah Rasulullah. Bahkan disebabkan tak adanya ilmu itu akan menyebabkan mungkin mereka terlibat dengan perkara-perkara yang sampai boleh membawa kepada perbuatan mensyirikkan Allah. Sebab itu disebutkan dalam hadis yang kita lihat ni tadi. Jadi Allah, Nabi dalam hadis ni menyatakan Nabi diutuskan dengan petunjuk dan juga ilmu, Quran dan juga sunnah itu, dan kedua-dua perkara ni ibarat seperti hujan yang menimpa bumi. Allah dalam Quran, Allah sebutkan Quran dan juga Rasul itu seperti hujan yang menghidupkan hati manusia,
ataupun cahaya yang menerangi jalan manusia itu. Dan hujan itu seperti dalam hadis ini Nabi nyatakan dia bila sampai kepada manusia ni, petunjuk dan juga ilmu itu sampai kepada manusia. Manusia ni ada 3 golongan. Seperti hujan yang turun menimpa bumi ini, tanah itu ada 3 jenis tanah. Yang pertama, tanah yang baik, yang mana ia dapat untuk menampung air dan menumbuhkan tumbuh-tumbuhan herba dan tumbuh-tumbuhan hijau yang banyak, yang dapat berikan manfaat kepada manusia dan juga binatang ternakan. Ini golongan yang pertama. Itu golongan yang apabila sampai kepadanya hidayah dan juga ilmu itu, dia berikan perhatian kepadanya, dia mempelajarinya, dia memahaminya dan dia menyampaikannya kepada orang yang lain. Di golongan yang pertama ni merujuk kepada golongan yang alim dan juga yang faqih dan juga yang amil. Golongan yang dia tahu, dia dapat ilmu itu, kemudian dia mengamalkannya dan dia benar-benar memahami ilmu itu. Lalu dengan ilmu itu memberikan manfaat buat dirinya dan juga kepada orang yang lain. Ini golongan yang paling baik, golongan yang pertama. Dia mendapat hidayah dan juga ilmu itu, dan kemudian hidayah dan juga ilmu itu berikan manfaat kepada dirinya dan kepada orang yang lain. Jadi ini golongan yang Nabi sebut dalam satu lagi hadis yang lain tentang golongan yang Allah kurniakan kebaikan yang banyak kepada mereka. Kalau kita lihat dalam Sahih Al-Bukhari, A'udzubillah, may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wa innama ana qasim wallahu yu'ti wa lan tazala hadhihi al-ummah qa'imatan ala amrillah la yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. May yuridillahu bihi khairan, siapa yang Allah kehendaki kepadanya suatu kebaikan, yufaqihu fid din, dia akan menjadikannya faqih, faham tentang agama ini. Di golongan yang Allah kurniakan kebaikan kepadanya, dia akan menjadi golongan yang mempelajari, mengetahui dan juga benar-benar memahami agama ini. Wa innama ana qasim wallahu yu'ti, dan sesungguhnya tidak lain, aku ini adalah yang membahagi-bahagikannya, menyampaikan. Wallahu yu'ti, tapi Allah lah yang memberikan ilmu ataupun hidayah itu. Nabi menyampaikan, tapi yang memberikan kefahaman, memberikan hidayah itu adalah Allah. Seperti mana apabila kita menyampaikan ayat-ayat Allah, menyampaikan hadis-hadis Nabi. Walaupun yang mendengar tu mendengar benda yang sama, tapi tak semua mendapat manfaat daripada perkara tersebut. Kerana kefahaman itu Allah yang akan berikan. Allah yang akan masukkan ke dalam hati-hati manusia. Hidayah itu Allah yang akan berikan kepada hati-hati manusia. Jadi kita sebagai Muslim ini yang meneruskan tugas Nabi hanya menyampaikan ayat-ayat Allah dan juga menyampaikan hadis-hadis Nabi. Tapi yang memberikan itu Allah. Memberikan kefahaman itu adalah Allah. Walan tazala hadhil ummah qa'imatan ala amrillah, dan akan sentiasa ada di kalangan umat ini golongan yang berpegang teguh dengan perintah daripada Allah, iaitu ajaran daripada Allah itu, Quran dan juga sunnah ini. La yadurruhum man khalafahum, golongan yang menyalahi mereka tidak akan dapat memberikan mudarat kepada mereka. Hatta ya'tiya amrullah, sehinggalah perintah daripada Allah datang, iaitu sehingga datangnya hari kiamat nanti. Nabi nyatakan di sini, siapa yang Allah kehendaki kebaikan buatnya, Allah akan menjadikan dia faham dengan mendalam tentang agama ini.
Dan Nabi, tugas Nabi hanya menyampaikan dan Allah yang memberikan petunjuk. Dan akan sentiasa ada di kalangan umat Nabi ini golongan yang berpegang teguh dengan kitabullah dan juga sunnah Rasulullah itu, yang mana golongan yang menyelisihi mereka, menyalahi mereka, yang mengambil yang lain sebagai pegangan, tak akan dapat berikan mudarat kepada mereka sampailah tibanya hari kiamat nanti. Jadi ini golongan yang pertama yang disebutkan dalam hadis ini, iaitu golongan yang mendapat manfaat daripada hidayah dan juga ilmu itu, dan mereka juga berikan manfaat pula kepada orang yang lain. Ini golongan yang alim, yang faqih dan juga yang amil. Golongan yang berilmu, bukan sekadar berilmu tapi dia mengamalkan, memahami benar-benar ilmu tersebut, mengamalkan dan menyampaikannya kepada orang yang lain. Dan kemudian kalau kita lihat Allah sebut perkara yang sama juga dalam surah 2 ayat 269. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Yu'til hikmata man yasha'. Allah dia mengurniakan, memberikan hikmah, kefahaman, kebijaksanaan, hidayah dan juga ilmu itu, Quran dan juga sunnah itu, man yasha' kepada siapa yang dia kehendaki. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Dan siapa yang Allah berikan hikmah, kefahaman, kebijaksanaan itu, kefahaman kepada agama ini, faqad utiya khairan katsira, maka benar-benar dia telah dikurniakan dengan kebaikan yang banyak. Wa ma yazakkaru illa ulul albab. Dan tidak lain golongan yang dapat untuk mengambil peringatan daripada ayat-ayat Allah ini adalah golongan ulul albab, iaitu golongan yang bijak berfikir. Di golongan yang pertama ini, golongan yang bukan sekadar dia berilmu, bukan sekadar tahu. Contohnya seperti yang Allah sebut di sini selepas ini berkenaan dengan amalan soleh yang besar manfaatnya. Wa ma anfaqtum min nafaqatin. Apa yang kamu infakkan daripada suatu infak, au nazartum min nazrin, ataupun kamu bernazar daripada suatu nazar, fa innallaha ya'lamu. Maka sesungguhnya Allah itu dia mengetahui tentangnya. Di golongan yang berilmu itu mungkin dia tahu infak itu suatu amalan soleh yang besar pahalanya. Tapi adakah dia sendiri melakukannya? Jadi ini dia berbeza. Golongan yang berilmu, ada golongan yang tahu tapi dia tidak melaksanakan, tidak melakukannya. Tapi ada juga golongan yang dia tahu, dia faham dengan mendalam dan dia juga melaksanakannya. Ini yang disebut sebagai golongan yang alim, yang faqih dan juga yang amil ini. Ini golongan yang pertama yang disebut dalam hadis Nabi tadi. Golongan yang bukan sekadar tahu tetapi dia mengamalkannya dan dia juga menyampaikannya kepada orang yang lain, mengajarkannya kepada orang yang lain. Itu golongan yang pertama. Kemudian yang kedua Nabi sebut dalam hadis ini, ada sebahagian lagi tanah yang mana ajadib amsakatil ma', tanah yang keras dapat untuk menampung air. Dia dapat menampung air, tapi dia tak dapat untuk menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Ada manfaat, tapi kurang sedikit dibandingkan dengan golongan yang pertama tadi. Golongan yang pertama ni Nabi samakan seperti satu tanah yang subur, yang dapat menampung air, dan dapat pula menumbuhkan tumbuh-tumbuhan yang banyak. Dapat berikan manfaat kepada manusia dan haiwan, binatang ternakan, dengan dapat mereka meminum air tersebut dan dapat untuk mereka makan daripada tumbuh-tumbuhan tadi. Ini golongan yang paling banyak kebaikan buat mereka. Yang kedua ni golongan yang Nabi samakan seperti
tanah yang keras yang dapat untuk menampung air. Dan Allah memberikan manfaat dengan air tersebut kepada manusia yang lain, yang mereka dapat untuk minum daripadanya, dan mereka dapat untuk memberikan binatang ternakan mereka makan, minum daripada air tersebut. Dapat digunakan untuk menyiram tanaman dan sebagainya. Ini golongan yang kedua. Itu golongan bila sampai ilmu itu kepada diri mereka, mereka menjadi tahu, mereka menjadi seorang yang alim, tapi dari segi amalan itu mungkin kurang. Ataupun kesan tu ada pada diri mereka tapi kurang kesan tersebut jika dibandingkan dengan golongan yang pertama tadi. Golongan yang kedua ni masih lagi ada manfaat, tetapi manfaat yang banyak tu manfaat buat orang yang lain. Manfaat buat dirinya kurang. Jadi sebab itulah kalau kita lihat dalam Quran, Allah sentiasa tekankan dalam Quran tentang kepentingan yang kita ni utamakan diri kita dulu. Apabila kita tentang ilmu, kebaikan dan sebagainya ni, diri kita dulu itu yang pertama. Kemudian barulah orang yang lain. Mungkin ada sebahagian orang yang dia menyampaikan kebaikan kepada orang yang lain, tapi dia sendiri kurang mengamalkan kebaikan tersebut. Sedangkan kalau kita lihat, Allah menyebutkan dalam Quran tentang kewajipan kita sebagai seorang yang beriman ini adalah kita utamakan diri kita dahulu. Dalam surah 66 ayat yang ke-6. Orang ada satu je. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijarah 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman, qu anfusakum, peliharalah diri-diri kamu. Ini yang Allah perintahkan dahulu. Wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri-diri kamu. Wa ahlikum nara, dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Jadi, sebagai seorang yang beriman, yang pertama sekali yang dia kena ambil berat tentang diri dia sendiri. Adakah ilmu yang sampai kepada dirinya itu dia memahaminya dan dia mengamalkannya dulu. Kemudian orang-orang yang dekat dengannya sampaikan, diajarkan, diajak golongan yang terdekat dahulu. Kemudian barulah kepada orang-orang yang lain. Tapi pada hari ini kita lihat sebahagian orang mungkin lebih nampak kesalahan orang yang lain. Jadi ayat-ayat Allah ni digunakan untuk menyalahkan orang yang lain. Sedangkan mereka lupa tentang diri mereka sendiri. Sedangkan sebagai seorang yang beriman, mereka kena ingat apa yang Allah perintahkan adalah pelihara diri mereka dulu dan orang yang dekat dengan mereka. Kemudian barulah sampaikan kepada orang yang lain. Itu yang dilakukan oleh Nabi SAW. Nabi ketika mendapat wahyu daripada Allah, Nabi sendiri memahaminya, melaksanakannya, dan kemudian Nabi menyampaikan kepada kaum keluarga baginda dahulu, kemudian kepada para sahabat yang dekat, dan kemudian barulah kepada orang-orang yang lain. Itulah perintah Allah kepada kita. Kalaulah setiap kaum muslimin melaksanakan perintah Allah ini, maka secara automatik akan timbulnya keadaan di mana kesemua kaum muslimin dan ahli keluarga mereka ni golongan yang benar-benar beriman kepada Allah. Tetapi apabila sebahagian kaum muslimin melupakan perintah Allah ini, mereka lebih cenderung untuk menyalahkan orang yang lain, melabel golongan yang lain, menyesatkan golongan yang lain, sedangkan mereka lupa bahawasanya diri mereka lah itu yang paling utama untuk mereka ambil berat, kemudian barulah orang yang lain. Jadi ini golongan yang kedua Nabi sebutkan dalam hadis ni.
golongan yang dapat untuk menampung air dan berikan manfaat yang banyak kepada orang yang lain, tetapi pada dirinya kurang manfaat tersebut. Jadi ini golongan golongan yang alim tetapi kurang dari segi amalannya, ataupun kurang dari segi kefahamannya kepada agama itu. Tapi apabila dia sampaikan, dia tak juga akan mendapat manfaat daripada apa yang dia sampaikan itu. Apabila manfaat tersebut orang lain dapat manfaat, dan mudah-mudahan dengan cara itu akan memberikan juga manfaat kepada dirinya sendiri. Apabila dia sedar tentang kewajipan, bila dia menyampaikan kepada orang-orang yang lain, dia juga sedar bahawasanya dia juga perlu untuk melaksanakan kewajipan tersebut. Baik. Jadi ini golongan yang kedua. Dan kemudian yang ketiga ni pula, Nabi nyatakan ibarat seperti tanah yang tandus, yang tak dapat untuk menahan air dan tidak juga dapat untuk menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Jadi ilmu yang sampai kepada mereka, hidayah dan juga ilmu tersebut yang sampai kepada mereka, tak berikan sebarang manfaat buat diri mereka dan juga kepada orang yang lain. Dan inilah keadaan golongan yang engkar kepada Allah, yang mana Nabi nyatakan di sini di hujung hadis ni, fazalika masalu man faqaha fi dinillah. Demikianlah perumpamaan bagi golongan yang memahami agama Allah ini. Itu golongan yang pertama tadi. Wa nafa'ahu bima ba'athani Allahu bih fa'alima wa 'allama. Lalu memberikan manfaat kepada dirinya apa yang Allah mengutuskan aku dengannya, Al-Quran dan juga sunnah ini, fa'alima wa 'allama. Lalu dia mengajarkan, lalu dia belajar, dia mengetahui dan dia mengajarkannya. Jadi ini golongan yang pertama yang dapat banyak manfaat, dan juga golongan yang kedua yang kurang sedikit manfaatnya tu. Wa masalu man lam yarfa' bizalika ra'san. Dan perumpamaan bagi golongan yang tidak mengangkat kepalanya, iaitu yang tidak mempedulikan apa yang sampai kepadanya, walam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bih, dan dia tidak menerima hidayah yang Allah utuskan aku dengannya. Baik. Jadi insya-Allah tentang golongan yang kedua, golongan yang ketiga ini kita akan sambung lagi insya-Allah yang kelas yang akan datang. Baik, jadi untuk pagi ini setakat ini dulu kelas kita. Jadi sebelum kita akhiri, ada apa-apa? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Saya just nak tanya sikit tentang kalau orang yang ilmu pengetahuan yang dia sebarkan tu tak ada kena-mengena dengan ilmu agama lah, basically macam ilmu buat roti ke, repair kereta ke, ada dalil-dalil tak yang kata ilmu-ilmu ni pun sebenarnya dapat ganjaran dia? Okay. Dia dalam hadis yang Nabi nyatakan tentang tiga perkara yang berikan manfaat kepada orang yang telah meninggalkan dunia, itu salah satunya adalah ilmu yang memberikan manfaat. Bila disebut ilmu tu, dia ada ilmu yang dipanggil ilmu fardu kifayah, dan dalam hadis tu Nabi nyatakan al-ilmu yuntafa'u bihi iza mata ibnu adam inqata'a amaluh illa min salas. Salah satunya al-ilmu atau ilmin yuntafa'u bihi, daripada ilmu yang dimanfaatkan dengannya. Jadi ilmu ni Nabi sebutlah hadis itu dalam bentuk nakirah. Nakirah ni maksudnya umum. Dan Nabi tak spesifikkanlah sama ada ilmu agama saja ataupun ilmu dunia saja, tidak. Nabi sebut ilmin secara nakirah. Nakirah ni maksudnya umum lah. Jadi bila umum, itu merangkumi semua perkara, semua ilmu yang dapat berikan manfaat kepada manusia.
sama ada ilmu tersebut ilmu agama ataupun ilmu dunia ni. Cuma kita kena tahulah, jika dibandingkan dengan kedua-dua perkara ni, tentulah ilmu yang paling banyak manfaat adalah ilmu agama itu. Jika dibandingkan dengan ilmu dunia ni. Di sebab itulah, di samping kita, kalau kita ada kemahiran, ada ilmu dan juga kemahiran, kita ajarkan kepada orang yang lain, maka ia berikan manfaat, maka kita akan dapat pahala atau ganjaran daripada ilmu tersebut. Tapi dalam masa yang sama, kita kena sedarlah bahawasanya ada satu lagi ilmu yang lebih banyak manfaat daripada ilmu dunia tadi, yang mana manfaat itu bukan sekadar manfaat di dunia ni, tapi manfaat untuk dapat selamatkan orang lain daripada azab di hari akhirat. Kalau ilmu dunia, ia lebih kepada kita nak berikan kemudahan kepada manusia untuk hidup di atas muka bumi ni. Tapi ilmu agama ni, manfaat itu lebih besar, bukan sekadar di dunia ni, tapi di hari akhirat nanti. Cuma setiap ilmu yang kita ajar, sama ada ilmu akhirat atau ilmu dunia ni, jika ia ada manfaat, Allah akan berikan ganjaran di situ. Di dalil itulah hadis yang Nabi sebut tadi, yang 3 perkara tu. Sebab Nabi sebut ilmin dalam bentuk nakirah, yang mana dia umum, dia bukan hanya khusus merujuk kepada ilmu-ilmu agama. Tapi kalau kita bandingkan, tentulah ilmu agama itu lebih utama dan lebih penting. Yang Nabi sebutkan secara khusus dalam hadis yang lain, khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamah. Sebab baik kamu adalah yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkan. Ini disebut secara khusus dalam hadis yang lain. Okay, jelas Ustaz. Jazakallah. Okey, iya. Baik. InsyaAllah sekian itu dulu untuk pagi ini. Mudah-mudahan dapat kita ambil manfaat daripada hadis ni. Kita akan sambung lagi insyaAllah hadis yang sama pada minggu hadapan, iaitu berkenaan dengan golongan yang kedua dan juga yang ketiga ni insyaAllah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Allahumma ja'al hadza jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.